8, 5, minus 6, 14, 1, 4, 7, 3, 31. Right. 9, 6, 5, minus 14, 1, 4, 8, 5, 19. Right. 8, 4, 7, 26, 5, 6, 56. Right. 52, 4, minus 20, plus 35, plus 24. 95. Right. Multiplication. 71 into 5. 355. Right. 72 into 8. 576. Right. 73 into 9. 657. Right. 74 into 6. 444. Right. 186 divided by 6, 3. 186 divided by 3. 62. Right. 288 divided by 4. 72. Right. 255 divided by 5. 51. Right. 486 divided by 6. 81. I can feel cut.